وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهرا داهرين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين رب العالمين. قال المصنف رحمه الله. كما كتاب الديار قال المصنف رحمه الله كدوه. Yang kedua dari pada dua sifat yang termasuk di dalam iftiqar ialah tiada memberi bekas oleh sesuatu daripada kainatin dengan tabiatnya, yakni zatnya. Qala, yang kedua dari dua sifat yang termasuk di dalam kata iftiqaru ma'adahu ilaihi ialah tiada memberi bekas oleh sesuatu daripada kainatin, daripada makhluk, daripada kainat, jamak dari mufradnya kainun, tetapi oleh sebab kerana yang dikehendakikan dengan kainun ini ialah ma la yaqilu, ialah segala makhluk yang tidak berakal, atau juga dipanggil segala sebab-sebab yang dibangsakan kepada adat. Daripada segala sebab-sebab yang dibangsakan kepada adat, maka dibuat jamak kainun dengan tambah di hujungnya huruf alif dan juga huruf ta, maka jadilah kainatun. Jadi
murad dengan kata kainatun ini ialah segala sebab-sebab yang dibangsakan sebab itu kepada adat. Contohnya seperti pisau memutuskan, seperti api membakarkan, seperti ubat menyembuhkan. Nah, inilah maksud dia kainat. Nah, yang daripada segala sebab-sebab, nah, yang mana sebab itu dibangsakan hanya kepada adat sahaja. Sebab apa terputusnya tali ini? Sebab kerana tali tadi bersentuh dengan mata pisau. Nah, mata pisau yang kita ambil, kita letak, kita hirih di atas tali tadi, lalu putuslah tali itu. Jadi adakah tali itu terputus pada hakikatnya dengan sebab pisau? Jawabnya tidak. Cuma pada adat sahaja, kebiasaannya apabila bersentuh dengan pisau, maka sesuatu yang bersentuhan dengan pisau itu terputus. Bukan pisau itu yang memutuskan. I'tiqad kita pada hakikatnya tidak ada suatu makhluk yang selain daripada Allah yang boleh memberi bekas. Apa maksud memberi bekas? Dan mengadakan benda yang tak ada ataupun meniadakan benda yang ada. Inilah murad ataupun maksud memberi bekas. Contoh benda yang tak ada diberi ada, contohnya putus. Sebelum pisau tu, sebelum kita perkenalkan pisau tu dengan tali tadi, tak ada lagi putus, tak wujud lagi putus. Lalu selepas kita potongnya dengan pisau lah, katalah pisau, lalu putuslah tali ni. Mula tak ada lagi sembuh penyakit, duk sakit. Kita pun makan ubat. Nah, kita lalu makan ubat. Lepas kita makan ubat, nah, selepas kita dah makan ubat lah, ubat apa ikutlah yang kita makan tadi, sakit, mulanya kita sakit, dan kemudiannya ada sehat. Dan sehat, sakit lawan dia sehatlah, lalu kita pun sehat, lalu kita pun sembuh penyakit kita. Itu maksudnya memberi bekas. Dan benda yang tak ada, dan kemudiannya ada, ataupun benda yang ada kemudiannya ditiadakan, pun itu juga maksud memberi bekas. Baik. Katanya lagi al-musannif, tiada memberi bekaslah oleh sesuatu daripada kainat ini dengan tabiatnya nyatu sesuatu. Dengan tabiatnya, apa maksud tabiat? Yakni zatnya nyatu sesuatulah daripada kainat. Contoh sesuatu yang kita sebut tadi, katalah misalnya seperti pisau. Zat pisau, tubuh badan pisau, itulah maksud dia tabiat. Itulah muradnya dengan zat. Dan tubuh badan pisau, hari itu kita mengaji kuat kan, kekuatan yang ditaruh pada pisau. Dengan kekuatan itu maka boleh memutuskan sesuatu, itu kuat.
Yang ni pula diri pisau tu sendiri. Diri mata pisau yang tajam tu sendiri lah yang memutuskan, ataupun diri ubat tu sendiri. Apabila kita makan kemudian sihat, lalu kemudian kita pun lega sakit, diri makanan yang kita makan tu sendiri lah yang mengenyangkan. Diri air tu sendiri dah yang apabila kita minum lalu hilanglah dahaga. Ni maksudnya zat. Adakah kita i'tiqad begitu? Adakah kita percaya atau kita i'tiqad bahawasanya ada sesuatu lah daripada makhluk ini, diri dia boleh memberi bekas? Jawabnya tidak. Sesiapa yang i'tiqad, siapa-siapa dialah yang i'tiqad dalam hati selain daripada Allah memberi bekas. Ingatlah, fahamlah maksud memberi bekas tu. Boleh menyembuhkan. Contohnya ubat maksud memberi bekas. Apa maksud dia? Boleh menyembuhkan sakit. Siapa i'tiqad, yakin dalam hati dia, ubat ni lah yang bagi lega sakit aku, orang tu kufur iman. Ni bab akidah. Ini bab keyakinan kita terhadap Allah. Akidah kita hanya Allah sahaja yang boleh memberi bekas. Allah Tuhan yang bersifat dengan kudrat. Kita belajar tempoh hari ta'aluk sifat kudrat Allah. Dipanggil namanya memberi bekas. Hanya Allah sahajalah yang boleh menyembuhkan sakit, yang boleh memutuskan, membakar apalah sesuatu yang terjadi daripada sebab-sebab yang bangsa adat yang kita lakukan tadi. Pada hakikatnya, ini pada hakikatnya, kembali kepada hakikat, kepada akidah tauhid kita kepada Allah, hanya Allah sahajalah yang melegakan sakit. Sekiranya kita beriktiqad ubat itu, yang ubat yang kita makan itulah yang melegakan sakit kita. Lepas-lepas telan dua biji dandan kebah demam, dandan lega sakit. Maka adakah kalau kita beriktiqad lah, percaya ke ubat saat ni, maka kufur iman? Sebabnya tak ada lega sakit ni, dia tak ada kena mengena dengan ubat yang kita makan. Dengan i'tiqad dia ada kena mengena dengan ubat? Tak ada kena ke mana? Tak ada kena mengena. Sama ada kita makan ubat ke, atau sama ada kita tak makan ubat ke, sekiranya Allah Ta'ala berkehendak menyembuhkan sakit kita, maka nescaya akan sembuhlah penyakit kita. Itu kena faham. Ataupun sebaliknya, sama ada kita makan ubat atau kita tak makan ubat, sekiranya Allah Ta'ala tidak berkehendak menyembuhkan penyakit kita, maka nescaya tak akan sembuh penyakit kita. Yang menyembuhkan hanya daripada Allah semata-mata. Tak ada kena-mengena dengan yang selain daripada Allah. Apa yang berlaku? Contohnya apabila kita makan ubat lah, apabila yang sakit ni dia makan ubat, lepas tak lama kemudian tu sembuh penyakit. Itu orang panggil muqaranah. Itu orang panggil apa? Berbetulan. Berbetulan
ataupun kita panggil juga muqaranah ni menyertai. Nah, menyertailah oleh sebab yang bangsa adat yang kita lakukan tadi, yakni makan ubat dengan kehendak Allah, dengan sifat kudrat Allah, dengan ta'aluk sifat kudrat Allah yang menyembuhkan penyakit kita. Lalu kita pergi salah faham, kita pergi kata ubat yang kita telan tak saat ni lah yang menyembuhkan sakit. Ini yang salah. Nah, yang ni salah. Setengah daripada akidah falasafah. Nah, setengah daripada i'tiqad kafir. Ialah akidah falasafah ni mengkaitkan dengan segala sebab-sebab yang kita lakukan itu lah yang memberi bekas. Ubat yang kita makan tu, ubat tu lah yang legakan sakit. Dan api yang kita bakar, kertas yang kita bakar dengan api tu lalu terbakar, api itulah yang membakarkan akar kertas. Ini i'tiqad falsafah ni. Hak kita sebut tempoh hari tu. Nah, daripada akidah kepercayaan orang-orang kafir, kita ahli sunnah wal jamaah, kita tidak i'tiqad begitu. Tidak ada suatu pun daripada selain daripada Allah ni, daripada kainat makhluk tadi ni, yang boleh memberi bekas. Tu i'tiqadnya. Dah fahamlah apa dia maksud memberi bekas tu. Lagi tak faham pula apa dia kan memberi bekas, memberi bekas. Baik, itu akidah kita. Lawannya, lawan bagi tiada memberi bekas sesuatu ni ialah memberi bekas dengan tabiatnya, dengan zatnya. Nya tu sesuatu daripada kainat, sesuatu daripada makhluk ini tidak memberi bekas. Dan pada pihak tak ada dia boleh bagi ada, pada pihak ada dia boleh hilangkan akan ada tu, itulah maksud beri bekas kan. Ataupun tengoklah sesuatu tadi, kalau kata gu dengan makan ubat kita sakit, maksud memberi bekas ialah menyembuhkan sakit. Bahasa kita menyembuhkan sakit tu lah orang panggil memberi bekas. Menyembuhlah oleh ubat yang kita makan akan sakit kita. Itu reti memberi bekas. Kalau gu dengan ubat, kalau gu dengan pisau, kita panggil memutuskan ataupun memotongkan. Itulah dia maksud memberi bekas. Dan lain-lain lagi kita kiaskan. Itu reti dia. Iaitu memberi bekas dengan tabiatnya ialah mustahil. Dan mustahil pada akal kita duk fikir ni. Dan bolehkah ada sesuatu selain daripada Allah dan yang boleh memberi bekas? Jawabnya tak ada. Kita duk baca la syarikalah. La syarikalah. Tidak ada yang menduai bagi Allah. Tidak ada yang menyengutui Allah. Tidak ada yang bersekutu dengan Allah. Contohnya pada kejadian ini. Yang kita duk kata ahad, ahad. Allah tu Esa, Allah tu tunggal, ataupun Allah ialah satu. Ini tauhid ni, ni akidah kita, ni dia lah ni. Tarik mayat tu lah. Kita duk kata wahdaniyah Allah tu, ketunggalannya Allah. Kita duk mengaji tentang apa wahdaniyah Allah pada zat, pada sifat dan pada af'al.
tak ada ka muttasil, tak ada ka munfasil. Itu hak kita duk belajar dari ilmu usuluddin. Inilah huraian dia. Yang kita duk belajar panjang lebar tentang tajuk wahdaniyah hari tu ni. Inilah benda dia. Inilah yang dimaksudkan yang kita duk baca qul huwallahu ahad. Katakan olehmu wahai Muhammad, Allah itu ialah Esa. Esa ni mana tunggal satu sahaja ketuhanan hanya ada pada Allah. Kalau kata dalam tajuk tauhid, tauhid af'al. Seluruh kejadian ni, semua yang ada ni, semuanya dijadikan oleh Allah. Tu tauhid af'al kitanya. Allah Tuhan yang bersifat dengan qudrat. Kita belajar hari tu, ingat baliklah ta'aluk qudrat hari tu. Yang kita panggil ta'aluk sifat qudrat Allah terhadap sesuatu mumkinat ini. Dipanggil namanya memberi bekah. Kalau ta'aluk sifat qudrat hamba pula, dipanggil namanya apa dia? Usaha. Kita panggil namanya usaha atau pinda atau ubah suai hak ada dah. Ingat balik hari kita mengaji hari tu ni. Maka tarik mai lah hari kita duk mengaji ni. Adakah selain daripada Allah? Dalam tajuk menjadikan ni tak ada. Kalau ada maka mustahil, tak boleh ada. Sebab ia membawa kepada tak ada Tuhan. Ia membawa kepada takkan adanya Tuhan. Kalau tak ada Tuhan, nak mai mana adanya makhluk ini? Membawa kepada makhluk kainat ini pun tak ada, pun tak wujud. Ni hakikat dia. Tapi betul ke alam ni tak wujud? Tak betul. Sebab kita boleh lihat dengan mata kita akan kewujudan kita alam ini, kainat makhluk ini. Bermaksud, apa maksudnya? Bermaksud adalah Tuhan yang menjadikan kita ni. Dan Tuhan yang menjadikan kita tu 2, 3, 4, 5 ke? Dah, Tuhan yang menjadikan kita tu satu saja. Yakni namanya ialah Allah. Itu yang kita nak belajar hari tu kan. Inilah dia huraian dia. Nak kita fahamkan maknanya, kita belajar tentang ta'aluk sifat kudrat Allah hari tu. Hak maksud memberi bekas lah, ta'aluk taksir apa semua hari tu ni. Yang mengadakan dari tak ada kepada ada. Sakit, sihat. Sebelum ni kita sihat, kemudian kita sakit, kemudian mai sihat balik. Siapa yang menyembuhkan sakit kita tu? Itu maksud dia memberi bekas tu. Ialah Allah jua. Tak terima di akal kita selain ada selain daripada Allah yang menyembuhkan sakit. Jangan duk pergi tekak lah. Jangan duk pergi percaya dengan ubat lah. Makan ubat, kita makan ubat. Tentang tajuk makan ubat ni dulu kita dah biasa bahas dah. Kita bukan i'tiqad kita dengan kita makan ubat tu kita percaya ubat tu bagi lega. Bukan itu, bukan kerana tu kita makan ubat. Ulama-ulama dah bahas kan antara sebab kita makan ubat, pasal itu sunnah Nabi. Nabi ketika dia sakit, baginda Nabi juga makan ubat. Maka nak menurut Nabi, nak mencontohi baginda Nabi kita Muhammad yang makan ubat. Hanya kerana tu kita makan ubat. Atau apa yang kita sebut hari tu, nak pujuk hati ya. Pasal yang susah sangat hati kita apabila kita sakit, duk teringat ke ubat. Mai saja sakit, duk teringat ke ubat dan dah ingat ke ubat. Selagi tak makan ubat, selagi tu duk teringat ke dia. Jadi bukan sebab kita pergi etiqah ubat tu bagi lega, tapi nak pujuk hati kita, duk serabut sangat, duk teringat ke dia. Kita telan bilah 2 biji ke, 3 biji ke, ikutlah. Lepas-lepas makan ubat tu, kita berasa apa? Hati kita berasa aman, berasa lega.
kan, tak serabut dah, tak kena nak fikir ke dia dah pasal makan dah, tu saja. Nah, bukan sebab kita makan ubat kita fikir tekok ubat tu bagi lega sakit, tidak. Kalau ubat melegakan sakit, kita dah syirik kepada Allah. Tu ingat. Nah, kita dah menduai Allah. Sedangkan kita dok kata hari-hari la syarikalah. Tidak ada yang menyekutui bagi Allah. Hanya Allah sahaja Tuhan. Dia sahaja. Ha, ni maksud dia ni. Nah, ni yang kita dok belajar tentang sifat iftiqar. Dan berhajatnya kita sekalian makhluk kepada Allah. Baik. Sebab apa mustahil? Kerana jika sesuatu memberi bekas, ingatlah maksud memberi bekas ni, jikalaulah ada sesuatu, yakni sesuatu daripada kainat, yang maksudnya yang kita sebut di awal tadi, daripada segala sebab-sebab yang dibangsakan kepada adat, adatnya, kebiasaannya. Kalau kita sakit, kita makan ubat, kebiasaannya lepas kita makan ubat, nah, lega sakit kita. Itulah makna sebab-sebab bangsa adat. Dan kita kena ingat balik perbahasan tajuk adat hari itu. Dan pada hakikatnya bukan sebab itu yang memberi bekas. Bukan sebab tu yang memberi bekas. Yang memberi bekasnya ialah kita sebut tadi Allah, yang bersifat dengan kudrat, iradat, ilmu tadi ni. Tu maksud dia. Apa lagi yang kita belajar tentang tajuk sebab adat ni? Yang maksud dia sah menyalahi. Apa yang kita faham dengan tajuk sah menyalahi hari tu? Maksud sah menyalahi ni, katalah kita makan ubat. Tentukah lepas makan ubat tu lega sakit? Tak, tak tentu. Tidak mesti. Itu dalil bukan ubat bagi lega sakit. Tentu. Tentu sungguhkah? Makan dua biji ni dan lepas tu lega terus sakit? Ikutlah dua biji kah? Sari-sari secupak kah makan ubat? Penuh tapak tangan tu. Cik manik, darah tinggi, sat lagi kolesterol, sat lagi ada pula jantung. Hak ni tak secupak, dekat-dekat secupak lah. Kan? Allah. Dia lega ke? Dia tidak lega. Dia mengurangkan sakit ya. Mengurang sakit pun kan sebab ubat tu ke? Tak juga. Jangan habis percaya lah ke tu. Kita sebut tentang perubatan, tu je lah bahasa kita. Sama ada lega sakit lepas makan ubat ataupun dia akan mengawal. Istilah-istilah dia tu, istilah perubatan kan, dia akan mengawal kadar gula dalam darah. Sehari kena makan ubat dua kali, pagi dengan petang kan, atau malam pagi makan 3-4 biji dia tu, sehari malam makan 3-4 biji, kena ikut arahan doktor. Kita kan turut sungguh. Dengan kerat kaki ni siapa nak, siapa dia mau cik manis kan. Dia ubat tu kalau tak sehari dua kali, kena makan sehari dua kali. Dan sebab sekali makan dia punya kadar apa tu keberkesanan ubat tu bertahan setakat 12 jam, lepas tu habis kena makan pula, cukup 24 jam. Kan, kat secupak sungguh lah apa dia ubat kita makan tadi. Jadi berbagai-bagai lah istilah-istilah. Atau kita panggil istilah dalam ilmu perubatan ni. Berkaitan tentang ubat. Lepas tu kat apakah dia, apakah apa tu kelebihan ubat tersebut. Ikutlah kelebihan dia apa. Mengurangkan dan kolesterol ke, mengurangkan kadar gula dalam darah ke, menurunkan stres lah, apa begitu begini. Adakah sebab ubat tu?
Jawabnya tidak. Yang ni akidah kita ni. Nah, betul, jangan duk bergantung percaya bulat-bulat begitulah hati. Hak dia sebut itu betul. Betul itu bukan betul dengan makna boleh melegakan sakit. Tapi sebutan tu atas nama adat. Sebab tu kita sebut di awal tadi, sebab bangsa adat. Kena ingat tu. Adatnya banyak ni ubat yang turun darah. Turun gula. Turun lemak dalam badan kita ni. Nah, itu adat. Tapi adat ni sah tak menyalahi? Mestikah? Tidak mesti. Nah, boleh menyalahi. Makan pi banyak mana apa sampai peringkat. Kalau tak mau jadi juga, kan tak mau jadi lagu mana? Kan kena dengan takdir Allah lah. Ini sebut takdir Allah tadi ni, ketetapan Allah, ketentuan Allah. Kalau kata tajuk mati, dia mati serupa tu juga. Kalau kena tertajuk lega, kalau tak lega, tak lega juga. Duk ular makan hak tu sampai ke mati pun. Kan berapa tahun dah nak makan ubat darah tinggi kecil manis ni? Baru berapa? Lebih kurang 40 tahun dah. Sampai sakit buah pinggang. Kan, ikutlah. Kan, semua tu semua ada sebab. Ni sebab bangsa adat. Mati pasal apa? Mati pasal kena langgar kereta. Tu sebab dia panggil. Hakikat dia yang mematikan tu kereta tu ke? Bukan. Yang mematikan si polan yang kena langgar kereta tadi, yang pecah kepala, pecah perut ni, putih badan-badan ni, ialah Allah. Allah yang mencabut nyawanya. Malaikat maut bukan dia ke cabut nyawa? Dia cabut nyawa, bukan dia yang mematikan. Dia ditugaskan untuk menarik, mengeluar, mencabut roh kita. Tapi adakah malaikat maut yang mematikan kita? Bukan. Yang matikan kita, Allahu yuhyi wa yumit. Allah Tuhan yang menghidup, dialah yang matikan. Ni orang mengaji usuluddin, orang mengaji ilmu tauhid, ni akidah dia. Sebab tu kena belajar usuluddin. Supaya tak punah i'tiqad kita tu. Kita tahulah yang sebenarnya apa. Yang kita bercakap atas sandaran adatnya lagu mana. Dan yang kita i'tiqad, keyakinan kita apa? Siapa yang bersifat dengan kudrat? Ubat tu ke atau Allah? Inilah dia, reti dia. Baik. Kerana jika sesuatu, yakni sesuatu daripada kainat tadi, ialah memberi bekas dengan tabiatnya, dengan zat dia, dengan tubuh badan dia. Pisau yang tajam itulah yang memotong, yang memutuskan. Kalau pisau yang tajam itu memutuskan, Nabi Ismail kan awal lagi dah putih dah tengkok dia. Atas kaul yang mengatakan Nabi Ismail itu memang disemeleh. Kan? Kalau betul lah sebab bangsa adat ni yang boleh menghangus, tentu Nabi Ibrahim alaihissalam terbakar hangus. Apabila lontar ke dalam bara api, ke dalam apa? Unggun api yang besar. Tentu terbakar. Tapi hakikat yang terjadi, Nabi Ibrahim Allah Taala pelihara, tak terbakar. Seurat bulu rama pun tak hangus. Jangan kata tubuh badan, seurat pakaian pun tak terbakar. Allah Ta'ala perintah kan api supaya jadi sejuk. Itu sebab bangsa adat. Janganlah kita dah mengaji hakikat ni, sekejap lagi pas mengaji piduk tengah jalan tu. Dah yakin lagu tu, piduk tengah jalan lagi. Kereta hentam pun bukan sebab kereta mati. Yang tu orang panggil jahil juga tu. Yang kita belajar ni i'tiqad, akidah. Segi perbuatan, jangan kita cari mudarat. Bukan i'tiqad kita makhluk ni boleh beri mudarat, tidak. Kita dah tahu dah, dah biasa dah, dah jadi adat, dah jadi sunnatullah. Dah jadi adat kebiasaan Allah Ta'ala jadikan mati ni dengan sebab. Tu adatnya. Ada juga orang mati tak ada sebab.
Tidak, sihat jantung tak ada. Cimanis tak ada, darah tinggi tak ada. Kan, tidak pula sihat lah. Kan, kira kelas orang sihat lah. Dengar-dengar mati ya, mati juga. Mati tak ada sebab dia panggil. Kan, sebab apa? Sebab bangsa adat. Dan, dan kita kena faham yang tajuk mati ni adatnya bersebab. Nah, jadi dah tahu dah antara punca kematian kena lenggak kereta, tunggu buat apa tengah jalan tau. Nah, jangan jangan duduk berdiri tengah jalan lah, jangan jangan duduk telah racun lah sehari. Racun tak beri bekas. Kan? Balik lagi singgah kedai, pergi cari hak kopi O tu, hak cepat sikit. Eh, balik telan tak dan 3 minit. Kan? Tu orang jahil. Yang kita sebut ni i'tiqad, siapa yang memberi bekas? Allah. Apa maksud sebab yang bahasa adat? Sebab yang bahasa adat itu kebiasaan. Kebiasaannya dan takluk sifat kudrat Allah, yakni maksudnya memberi bekas daripada Allah ni, Allah Taala jadikah tidak menjadikah, kan, dengan ada sebab. Tu makna adat, tu makna kebiasaan. Sebab apa mati? Darah tinggi. Atau sebab orang panggil, tak mestilah darah tinggi ada kita mati, tidak begitu. Dan bukan sebab darah tinggi itu kita mati, tapi kebiasaannya duduk tengok-tengoklah. Itu tahu kebiasaannya tu. Mati, mati ni yakni takluk sifat kudrat Allah mematikan seseorang tadi terjadi pada mana? Pada orang yang ada penyakit, kan, ada darah tinggi, ada kecil manis. Begitu maksud dia. Bukan maksud dia kita pergi serah diri. Nah, bukan maksud dia kita serah diri supaya jadi mudarat. Dah kata Allah yang beri bekas, kan, dah tahu dah tempat tu boleh menyebabkan kita jadi mudarat. Nah, pergi cari juga mudarat, pergi cari juga darurat. Kan, contoh ada kawasan tu ada berlaku wabak penyakit. Pernah berlaku dalam satu sejarah, kata sila anak kisah Sayyidina Umar. Kan, satu kawasan tu jadi kita panggil inilah apa dia, wabak. Wabak apa anak tak ingat juga, ada sirah dia. Kata sila anak lah, kau silap baikilah betul lah. Dia wabak taun. Dia berjangkit. Dia berjangkit, penyakit yang berjangkit. Dan kemudiannya Sayyidina Umar dan kumpulan dia tak masuk ke kawasan yang sedang dilandai wabak tersebut. Padahal penyakit daripada Allah. Kan? Kau tak kena taun, tak kena lah. Kau nak kena pun tak ada kena-mengena dengan berjangkit. Betul? Itu i'tiqad. Ni, keyakinan hati kita. Tapi kita perlu faham. Sebab bahasa adatnya kita kena penyakit pasal apa? Kita piduk dekat dengan orang yang kena penyakit. Nampak dah? Kita piduk dekat orang yang kena penyakit. Atau bahasa kita, kita panggil apa? Berjangkit lah. Dah tahu dah penyakit tu berjangkit, nak piduk juga dekat situ. Lepas tu saat lagi demam. Saat lagi cerah perut lah. Taun sampai mati, silap-silap tak kena cara. Alah, bukan nanti kena taun. Tu tempat lata, tempat-tempat orang duduk mandi yang terjun tu. Kena kencing tikus ya, seriak tu. Siapa pun tak boleh nak pergi dah. Tidak, takut berjangkit. Tapi itu bukan penyakit. Itu bukan berjangkit daripada orang. Tapi dari kuman tadi ni kan. Atau ikutlah. Hatta berjangkit sekalipun, jangan kita punya etikot apabila kita kena penyakit. Hang punya pasal ni. Pasal hang duduk batuk keng-keng tepi aku, aku buat hari ni batuk sakit tekak dah. Jangan pergi etikot begitu. Kalau etikot lah, kita kufur iman. Tapi kita kena tahu, ini sebab bangsa adat. Pasal apa? Adat. Adatnya kalau duduk tepi orang yang berpenyakit, yang berjangkit ni, kan, adatnya akan kita juga saat lagi kena penyakit tu. Maka kita disuruh supaya elakkan diri dari mudarat. La darara wa la dirara. Kan? Janganlah kita memudaratkan diri kita, dan janganlah pula kita memudaratkan orang lain.
kan, ha, sampai tajuk tu. Tapi tajuk i'tiqad tetap, nah, yang men, yang apa, yang menyembuhkan sakit ke atau yang memberi aku sakit ke ialah Allah, nah, dan dia tidak berlawanan, dia tidak berlawanan, nah, i'tiqad ini tidak berlawanan dengan kita tak pi. Misalnya tadilah contohnya tempat-tempat yang berjangkit tadi, kan, sebab kita nak elakkan daripada diri kita tu dijangkiti penyakit tersebut, dia tak berlawanan dengan i'tiqad kita, tak bercanggah, eh, kena dah, nah, sebab kok mana pun kena ke tak kena ke penyakit, tetap kita i'tiqad Allah lah yang memberi aku sakit, Allah ialah yang berkuasa, dialah yang memberi aku sakit, dialah yang akan menyembuhkan sakit aku, hal tu tak lari. Nah, apa faham betul-betul apa maksud sebab bangsa adat ni? Kalau sebut perkataan sebab bangsa adat, faham reti ke lagu mana? Baik. Kemudian sekiranya jika sesuatu memberi bekas dengan tabiatnya nescaya tidak berkehendaklah oleh yang lain kepada Allah Ta'ala, nescaya, nah, tidak berhajat, tidak berkehendak, yakni oleh yang lain, yakni yang lain daripada Allah. Maksud yang lain tu yang lain daripada Allah. Makhluk ni lah maksud yang lain daripada Allahnya. Kita ni lah tidak berkehendak kepada Allah Ta'ala, maka ni mustahil. Sedangkan kita i'tiqad semuanya kita makhluk, seluruh makhluk alam ini semuanya ialah berkehendak kepada Allah. Sama ada kita yang belum wujud lagi ataupun kita yang dah wujud ini, sama ada kita ketika belum ada lagi, kita juga berketika tu, ha, maksud kita juga dipanggil berkehendak kepada Allah. Maksudnya, nah, tidak ada siapa selain daripada Allah yang boleh menjadikan kita. Hanya Allah, hanya Allah Ta'ala jua yang boleh menjadikan kita, mengeluarkan kita dari tak ada kepada ada. Itu maksud berhajat juga. Begitulah kemudian selepas dari kita dijadikan oleh Allah, dalam keadaan kita ada ni, nah, tak lepas kita dengan berkehendak kita kepada Allah, segala-galanya kepada Allah, tak ada suatu lain daripada Allah, nah, yang boleh menunaikan hajat keperluan kita. Tak ada. Nah, nak makan, yang bagi kita makan, Allah yang bagi kita makan. Yang bagi kita minum, Allah yang bagi kita minum. Adakah makanan minuman ni, adakah selain dari Allah yang bagi kita makan minum? Tidak. Ha, ni i'tiqad ni. Nah, hak kata akidah, akidah tauhid kita kepada Allah. Hanya Allah, hanya Allah Ta'ala sahaja. Ha, tu kata tauhid, tauhid ni esa tadi tu, kan, ketunggalan, ha, tu wahdaniyah. Baik. Kerana lazim pada ketika itu, yakni pada ketika sesuatu memberi bekas dengan tabiatnya, nescaya terkayalah sesuatu itu, yakni sesuatu yang lain daripada Allah tadi. Terkaya apa? Daripada Allah Ta'ala. Terkaya tu reti dia tidak berhajat. Nah, tidak berhajat. Katalah sesuatu tu apa dia? Nah, sesuatu tadi kita kata contohlah buahlah pisau pula. Kan? Pisau yang kita asah tajam-tajam tadi ni, nah, yang kita potong apa pun putih. Tajamnya pisau tazak ni, kita kerat, kita hirih, kita lapah ke,
Kita potong ke, ikutlah apa bahasa, apa perkataan yang kita nak cakap, kan? Lalu hasillah bekah. Putus sesuatu yang bersentuh dengan mata pisau tadi. Kalau pisau tu yang memutuskan pada hakikat, dengan zat dia, dengan tabiat dia, pisau itulah yang hirih. Pisau itulah mana yang memutuskan tali atau apa yang terputus dua ke terputus apa-apa tadi ni. Nah, nescaya pisau tu ialah Tuhan. Itu makna dia. Nescaya pisau itu ialah Tuhan yang bersifat dengan kudrat, iradat, ilmu dan segala sifat-sifat ketuhanan yang lain. Tuhan, adakah nak berhajat kepada sesuatu yang lain dari dia? Dah. Nah, kalaulah pisau tu dah kita panggil dia tu boleh memutuskan pada hakikatnya, bermaksud dia Tuhan. Bermaksud dia ni bukan makhluk Allah. Dia dua aja. Hari tu kita belajar ada al-maujud qismani. Benda yang ada ni dua, terbahagi kepada dua. Sama ada yang pertamanya qadim, Tuhan, muhdas ataupun yang keduanya makhluk. Dua ni yang ada ni, yang maujud. Sama ada yang maujud tu ialah Tuhan, atau sama ada yang maujud tu ialah yang baharu ada ni, makhluk yang dijadikan oleh Tuhan. Nah, kalau kata dia Tuhan, bermaksud dia bukan makhluk. Kalau kata dia ni ialah makhluk, bermaksud dia bukan Tuhan. Itu je. Kan? Jadi makhluk yang kena jadi, Tuhan bukan kena jadi. Bukan dia, tak ada siapa-siapa jadikan dia. Dia qadim, dia azali. Dan tak ada Adam sabik, tak ada Adam lahir. Wujudnya sentiasa berkekalan. Dah tak terima, tak ada, sentiasa ada. Ini Tuhan. Kan? Tiba-tiba ada lain daripada Allah yang namanya Tuhan. Antaranya apa dia? Oh, pisau. Pasal apa pisau pergi jadi Tuhan pula dah? Pasal kita pergi i'tiqad pisau tu lah. Dialah yang memutuskan. Kalau boleh memberi bekas, ini Tuhan. Hanya Tuhan saja boleh memberi bekas. Kalau bukan Tuhan, dia tak boleh beri bekas. Dia tak boleh memberi bekas. Dia tak boleh memutuskan. Dia tak boleh menghanguskan. Dia tak boleh menyembuhkan. Dia tak boleh mengadakan benda yang tak ada. Bahasa dia beri bekas lah ceritanya. Ha, kalau itu makhluk, macam kita makhluk, bukan kita boleh buat apa. Kita tak ada kekuatan, tak ada daya, tak ada upaya, tak ada apa-apa pun. Nah, hak datang daripada kita. Hak ada pada kita namanya usaha saja. Ikhtiar dan juga usaha. Itu pun pada hakikat kita boleh berusaha. Siapa yang menggerak-geri kita boleh buat kerja tu? Allah Ta'ala juga. Nah, itu kembali lagi kepada hakikat dia. Kan? Ya, artinya makhluk ni tak wujud. Tak wujud macam mana? Bukan makhluk yang bagi sakit. Bukan makhluk yang bagi lega sakit. Itu tak wujud. Yang wujud apa dia? Allah. Apa maksud Allah saja yang wujud? Yakni Allah lah yang bagi sakit. Allah lah Tuhan yang bagi lega sakit kita. Fana ke sekalian. Dan mana lenyapkan pandangan hati dari kita tengok adanya makhluk. Kita hanya nampak wujud Allah saja. Itu maksud perkataan tu. Kan? Apa dia maksud kita hanya melihat kewujudan Allah? Maksudnya pada hati kita, akidah kita, tauhid kita. Nah, berkaitan tentang tajuk beri bekas tasat ni lah. Hanya Allah saja. Nah, tak nampak dah. Lenyapkan pandangan hati kita terhadap makhluk. Tak ada aghyar dalam hati kita dah. Tak ada ghairullah dalam hati kita. Tak wujud. Yang wujud hanya Allah ya. Tu kata tak memberi bekas tu. Begitulah maksud dia. Lepas tu, maka nyatalah
yang masuk pada iftiqari ilaihi ni, nah, maka nyatalah, jelaslah, yang oleh yang masuk, oleh sifat yang masuk pada iftiqarin ilaihi ni, ialah sebelah sifat. Abailah nak buat khalasah. Lawannya, lawan sebelah sifat, ialah sebelah sifat pula. Segala yang berlawanan, segala yang melawani segala sifat-sifat yang wajib, maka dipanggil sifat tu sifat yang mustahil, sifat yang tak ada pada Tuhan, sifat yang tak ada pada Allah. Itulah. Jadi sebelah capak, sebelah kita nak mengaji ada istighna'ul ilah, huraian dia. Dan kemudian ada sebelah sifat campur dengan iftiqaru ilai, campur sebelah. Dan pergi tengok balik, kita akan dapatlah kiraan sifat-sifat Allah tu. Kan, hak kita dah sebut tadilah sifat-sifat Allah. Kan, seperti contohnya apa dia? Dan sifat wujud, sifat qidam, baqa, mukhalafa, qiyamuhu, sama', basar, kalam. Lepas tu lazim, lazim hak tiga tu. Kan? Dan tiga sifat lagi yang terkandung, yang terlazim dalam istighna tu, jadilah sebelah. Kemudian lawan-lawan bagi sifat-sifat yang sebelah ni, sebelah pula. Campur dua tu ada berapa? Berjumlah 22 sifat. Nah, apabila dicampurkan dengan yang masuk pada istighna serta lawannya, lawan bagi istighna, nah, dapatlah jawapan dia lawannya ialah 28. Hari itulah. Nah, hak tadi kita belajar tadi sebelah, pak campur pula sebelah 22. Nah, 22 ni lepas tu campur pula dengan 28. Ingat balik hak istighna'ul ilahi angku lima siwa hari tu 28. Iftiqaru ma'adahu ilai, dalamnya perbahasannya semuanya kan ada sebanyak 22 tu maksud dia. Nah, pada 28 jawab 22, berapa jawapan dia? Jadilah jumlahnya, keseluruhannya 50 aqaidil iman yang masuk, yang terkandung pada kalimah la ilaha illallah. Jadi ingat baliklah, semua ni kita sebut dah hari tu. Dalam la ilaha illallah, ya, mana keseluruhan, keseluruhan kalimah la ilaha illallah ni, keseluruhan dia, bukan setengah-setengah. Jangan pergi kata dalam kalimah la ada tiga sifat, ilaha pahbuh pak sifat, illa sekian sifat, Allah sekian banyak sifat, campur semua tu dapatlah 50. Bukan begitu maksud dia. Salah. Siapa faham lagu tu sesat. Nah, siapa pergi faham lagu tu sesat, menyesatkan orang. Salah pemahaman dia. Sebenarnya perbahasan sifat istighna iftiqar yang kita duk belajar mengaji ni, nah, ialah kesemua makna bagi la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Apabila kita sebut tidak ada Tuhan yang selain daripada Allah, apa yang kita reti? Apa yang kita faham? Nah, tuah kita kata yang kita istighna dengan iftiqar itulah. Nah, semua terkandung dalam la ilaha illallah. Ha, tu kena faham betul-betul. Bukan duk pada kata la ilaha
dan sifat mustahil. Illallah sifat yang wajib. Tidak begitu, bukan begitu huraian dia. Huraian dia semua keseluruhan la ilaha illallah ni, nah, ialah apa dia? Allah jualah Tuhan. Tu makna dia. Abla sebut kata Allah Ta'ala sahajalah Tuhan, nah, maka dalam tu, nah, Allah tu Tuhan al-ma'budu bihaq. Ha, kita mengaji hari itu. Tuhan ni erti dia yang disembah, sujud ke dia. Hanya Allah sahaja, nah, yang sepatutnya disujud, disembah. Baik, apabila itulah makna Tuhan, nah, yang kita i'tiqad Tuhan kita ni ialah Allah, lazim daripada apabila Allah tu Tuhan, tentulah dia kaya. Ah, nampak dah? Tentulah Tuhan ni kaya. Kaya tu lah istighna'ul ilahi angkuli masiwa. Mana ada Tuhan yang berhajat kepada yang lain? Tuhan dia tidak berhajat kepada suatu yang lain. Bahkan yang selain daripada dia yang berhajat dan yang berkehendak kepada dia. Sebab tu katanya ulama, hikmah Allah Ta'ala datangkan kepada kita dengan kalimah la ilaha illallah ni, nah, ialah kerana apa? Nah, nak menafikan akan hakikat ketuhanan daripada ada pada zat yang selain daripada Allah. Ketuhanan atau Tuhan, adakah selain daripada Allah ni dipanggil Tuhan? Tak. Ha, ni makna la ilaha illallah ni. Nah, hanya Allah Ta'ala sahajalah Tuhan. Tu itu ternafi. Hak kita kata, hak kita kata nafi isbat tu. Kan? Hak kata la ilaha illallah tu kalimah nafi, kalimah isbat. Yang ternafi itu apa dia? Ternafi dari adanya ketuhanan pada satu zat yang selain daripada zat Allah. Maknanya adakah selain daripada Allah ni Tuhan yang lain dari Allah lah? Tak ada. Ah, itu makna tidak ada Tuhan selain Allah. Keseluruhan makna la ilaha illallah tu terbit makna tu. Lepas tu terbit pula makna isbat, kan, illallah. Ya, akhirnya makna intipati dia kita cuma sebut Allah Ta'ala saja Tuhan. Isbat apa? Apa yang hati kita hukumkan ha sungguh tu? Hati kita putuskan, yang hati kita duk mengaku bahawasanya hakikat Tuhan ni hanya Allah sahaja. Ah, tu isbat lah. Nah, jadi nah, Tuhan yang wujud ni, nah, yang kata wajibal wujud tu, al-mustahiqu lil ibadah tu, ialah Allah. Hanya Allah Ta'ala saja. Dan selain daripada Allah dipanggil muhdasun atau makhluk. Itu je. Nah, qadim atau Tuhan ni hanya satu ya, yakni Allah. Dan selain daripada Allah, adakah Tuhan lain daripada Allah? Nah, pokok ke apakah? Tidak. Selain daripada Allah ialah makhluk. Ialah makhluk Allah. Tak ada pun ketuhanan pada selain daripada Allah. Hanya Tuhan tu hanyalah Allah. Ha, tu maksudnya Allah jualah Tuhan. Kan? Ni lah maksud la ilaha illallah. Ha, esok kita ada ucap. Kan? Kita ada bertahlil. Eh, kita ada meratib kah? Eh, ada ucap la ilaha illallah. Eh, ha, kita faham betul-betul lah. Eh, apa maksud tidak ada Tuhan selain Allah? Ataupun apakah maksud Allah Ta'ala sahajalah Tuhan? Hurai bagi betul. Ha, nak faham situ, tu tadi kita mengaji istighna.
Nah, sifat wujud, kidah, baqa, mukhalafah, qiyamuh, tu iftiqar apa semua. Ikutlah semua kita mengaji hari itu. Dari sifat istighna sampailah kepada sifat iftiqar, berhajatnya kita makhluk ni kepada Allah. Dengan huraian-huraian dia. Artinya, orang kata Allah Ta'ala sahajalah Tuhan, sekalian selain daripada Allah ni ialah baharu saja. Makhluk tu baru adalah. Tak ada kudrat, tak ada iradah. Dan tidak ada sesuatu lain daripada Allah yang ada sifat kudrat. Yang nama ta'aluk sifat kudrat itu ialah memberi bekas. Tak ada pada selain daripada Allah. Pak kemas gitu, yakin lah. Kan simpulkan kemas-kemas dalam hati kita. Kita hanya percaya dengan Allah saja. Kita hanya beriman dengan Allah saja. Tuhan aku hanya Allah. Yakin betul-betul. Dan selain daripada Allah tak boleh beri bekas. Bukan menafikan tak usah makan. Cuma tak ni. Iktikad kita yang mengenyangkan ialah Allah. Bukan menafikan makan. Oh, kalau kita makan bermaksud kita tak iktikad Allah Tuhan ke? Bukan. Maka itu sebab masa adat kita sebut tadi. Adatnya sunnah, sunnatullah dia panggil. Kebiasaan. Kenyang ni selepas kita makan lah. Kau nak main kenyang. Bukan sebab makanan tu bagi kita kenyang dah. Sunnahnya Allah Ta'ala mengenyangkan kita selepas kita makan. Itu kata sebab masa adat. Bukan sebab tu bagi kita kenyang. Bukan nasi tu bagi kita kenyang. Itu salah faham lagu tu. Lagu tu lah yang lain-lain pun. Kan? Tak usah makan ke? Makanlah, dah nak kenyang, kena makanlah. Duk tengok saja tak makan. Boh hidang nasi. Masak nasi, buat gulai, ayam, percik, apa semua. Hidang dah, duk tengok saja. Kenyang daripada Allah, dia kata. Penat lagu tu. ini orang panggil mengaji tak faham, susah juga. Bukan kita faham, bukan maksud begitu. Kita tadi dah sebut ini i'tiqad, aqidah, tauhid kita kepada Allah. Kita i'tiqad Allah lah yang bagi kenyang. Sunnatullah, adatnya pula lagu mana kenyang selalu harus jadi hari-hari ni. Allah Ta'ala jadikan kenyang tu dengan cara lagu mana kita ni, adat kita tengok lagu mana. Kalau tak makan, Allah Ta'ala jadi tak kenyang? Allah Ta'ala tak jadikan kenyang kalau kita tak makan. Lepas tu, kalau dah mau kenyang, kita kena makan. Kena makan lah baru dia mai kenyang. Begitu dah adat kita. Ada setengah adat tak makan pun dia kenyang. Itu tak berkendak kepada makan. Kalau kita baca kisah-kisah wali-wali Allah, ada tak makan sampai 2 hari, 2 malam, seminggu. Tak makan. Tak jejah apa-apa. Tak sakit. Kita tak makan, bukan atas sehari. Tak makan 2 jam, penat dah. Kan? Pedih perut, lapar macam-macam. Kan? Mudarat kah? Tak mudarat dengan tak makan tu. Boleh buat ibadat lagi. Siang berpuasa. Malam dengan ibadat. Jaga malam. Qiyamul lain. Hebat. Allah Ta'ala bagi dia kenyang. Dia berzikrullah tu dia kenyang dengan zikrullah. Itu dah jadi adat dia. Allah Ta'ala jadi kenyang dengan dia berzikir. Berzikir tu main kenyang. Kita zikir pun 1000 kali pun. Koi lapak perut ada. Sebab bukan adat kita begitu. Adat kita nak kenyang kena makan. Kena makan. Buat cara lain tak mau kenyang. Kan? Kita try lah. Tengoklah. Kan? Kita nak cuba. Selain daripada makan, kok nak main kenyang. Kan? Tidur ke? Makin tidur, pedih perut lagi ni. Kan? Kuih lapar lagi. Kan? Cuba pilih, buat pilih lagu mana. Tak mau nak kenyang juga. Bermakna adat kita. Tapi kalau makan nasi entang 2 pinggan, kenyang. Kan? Dah adat kita lagu tu. Kena makan nasi. Orang yang tengok saja, tak ambil nasi, patak suap masuk dalam mulut, tu dia panggil Jabariyah. Itu sesat tu. Kumpulan Jabariyah kan, kita nak mengaji Mu'tazilah lah, Jabariyah lah, macam-macam kan.
Ahli sunnah wal jamaah duduk tengah-tengah antara dua tu, antara Mu'tazilah dengan Jabariyah. Jabariyah serah kepada Tuhan, kenyang, serah. Allah yang bagi kita kenyang, kan? Tak usah makan buah hidang nasi, kita makan dia tengok saja, ya. Kukuk depan tukuk dia nak main kenyang, kan? Dia ingat lagu mana. Kena faham adat, hukum adat. Lepas tu kita mengaji hari tu, selain kita belajar hukum akal, hukum syarak, kita mengaji apa hari tu? Hukum adat, kan? Nah, adat ni lah yang ramai duk tak faham. Silap-silap boleh sesat pula, kan? Dia ingat menyalahi dengan akidah. Kalau gitu tak kenalah etikal kalau kita ada usaha. Nah, padahal usaha disuruh. Bahkan sunnah tu, sunnah Nabi kita berusaha. Tidak menafikan usaha tu, tidak menafikan kita dari i'tiqad kita, akidah kita. Tak bercanggah, tak berlawanan. Makanlah senang sikit. Sakit, kau tak boleh sabar dengan sakit, kan? Ingat dekat ubat, makanlah ubat tu. Ada orang sakit tak mau makan, tak makan ubat apa dah. Dia seronok dengan takdir Allah kepada dia. Nah, dia berasa lazat manis menghayati takdir Allah yang mentakdirkan dia sakit. Ada orang lagu tu, kita sakit sikit je, tak dan lah, celapok cari ubat terus. Macam-macam lah, tak sama manusia ni. Cuma jangan berubah i'tiqad saja. Pada i'tiqad, Allah yang bagi sembuh sakit. Begitulah reti dia. Baik, kita berhentilah setakat tu, dah panjang lebar dah begini. InsyaAllah lah kita sambung lagi minggu depan. Qala al-musannif, sesungguhnya di dalam perkara i'tiqad memberi bekas itu, ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wallahu a'lam.